Assalamualaikum, kembali ke Genggong Garasi ni. Okey, hari ni ada Honda ni lah. Tukar radiator fan motor yang ni. Dah tukar dah. Nanti aku masukkan gambar lah. Selepas video ni lah. Aku tukar motor fan tu. Sekarang aku nak test dia. Test fan motor dia yang baru pakai kena ni silap. Sekarang kalau keadaan off, on. Maksudnya motor fan tu jalan lah. Jom kita tengok jalan ke tak. Okay, so dua-dua dah jalan. Off balik lah. Okay. So no, dia terbekuk tak? No, terbekuk. Okay lah. So dah siap. Bolehlah serah pada owner. Okay, jangan lupa share, subscribe, like Genggong Garasi. Bye bye.